salah satu negara yang merdeka dan yang berdaulat. Ia akan menjadi ahli Commonwealth dan akan mengambil hak-haknya sebagai negeri yang merdeka dan menolong menambah kemakmuran Commonwealth dan kemakmuran dunia. Marilah hari ini kita bersedia bagi menjalankan tugas kita sebagai yang diharapkan oleh ahli-ahli Commonwealth dan dunia yang bercorak demokrasi. Kita hendaklah menghadapi dunia baru ini dengan berani dan keyakinan dan keazaman hendak hidup dan berjaya sebagai satu bangsa yang mulia. Lebih-lebih lagi, marilah kita tidak kira apa bangsa keturunan kita, berazam menumpah kasih dan tuan setia kita kepada negeri ini dan negeri ini sahaja. Hendaklah kita rela dan bersedia mempertahankan negeri kita ini dengan jiwa raga kita. Yang teramat mulia Tunku Abdul Rahman bukan sahaja disebut sebagai bapa kemerdekaan, malah beliau adalah pemimpin yang membawa kepada perpaduan kaum, perkongsian kuasa dan seterusnya membawa kepada penyatuan negeri-negeri di bawah nama Malaysia. Misi beliau yang strategik telah membawa Malaysia muncul sebagai negara yang unik dan harmoni. The late Tunku Abdul Rahman, who faced a daunting task of uniting a diverse population of multicultural, multilingual and multireligious background of the people of Malaya then and now Malaysia. Kita sama-sama saksikan hadirin sekalian persembahan tim akrobatik motosikal Wira Merah dari Kor Polis Tentera Diraja Malaysia. Ladies and gentlemen, the acrobatic team from the Royal Military Police, the Red Heroes, Wira Merah. Inilah dia hadirin sekalian, jalur gemilang dibawa masuk. Kita sama-sama berikan tepukan yang gemuruh. Sejak tertubuhnya pada tahun 1963, tim Wira Merah terus unggul dengan kemahiran menunggang motosikal dengan pelbagai aksi yang menarik. The team was formed in 1963. To date, the team has presented over 100 performances since its establishment in 1963. Dan sekarang di hadapan pentas utama, Tugu Negara, the National Monument, melambangkan kepahlawanan bangsa. 7 anggota Wira Merah sedang mengibarkan jalur gemilang. Representing the heroes of the nation, the National Monument. Bentuk bunga raya, the national flower of Malaysia, the hibiscus. Flying basket. Apa yang dipertontonkan sekarang adalah aksi melambangkan bunga raya tadi, bunga kebangsaan kita. Seterusnya, di pentas utama, burung merak, ladies and gentlemen, the peacock. 7 anggota Wira Merah sedang beraksi di atas motosikal Guzzi. On the Guzzi motorcycle, ladies and gentlemen. Dan sekarang, menghampiri pentas utama, tangga tinggi. A very dangerous act on the high ladder. Ini memerlukan keberanian yang tinggi daripada ketinggian tangga yang dinaiki oleh 4 orang anggota. Malaysia, Malaysia, Malaysia.
satu lagi persembahan dipanggil side kiri dan kanan dan Pico. Kombinasi dan kerjasama dalam satu kumpulan. The combination and cooperation in a team spirit. Dan formasi seterusnya. Formasi yang menghampiri pentas utama dipanggil Bangau Pulang Petang. Tiga anggota dengan aksi bagaikan Bangau Pulang Petang. Pulau Lahbang, Harida Senja. Ladies and gentlemen, the formation of the stock, returning home in the evening. Kita teruskan dengan formasi tiga bendera. The formation of the three flags. Yang menjadi kebanggaan bendera Jalur Gemilang, bendera Tentera Darat dan bendera Kor Polis Tentera Diraja. The National Flag of Malaysia, the Army and the Military Police. Dan sekarang hadirin sekalian, pasukan atur cepat. Sebelum tim ini melamarkan persembahan, kita saksikan dua anggota melakukan aksi yang begitu bergaya menggunakan senjata M16 sambil mempamerkan aksi pasukan atur cepat. Sambil menonggang memalukan kompar. While riding the motorcycle, ladies and gentlemen, you can see them playing the traditional Malay drums, the kompar. Ini menunjukkan kepakaran tim-tim Wira Merah. Memalukan kompar jikalau terlambat mengiringi pengantin. Hadirin sekalian, persembahan finale, acara penutup. Melabuhkan tirai persembahan dengan 20 anggotanya menaiki 3 buah motosikal. Modenas, Jago, sambil mengibarkan bendera Jalur Gemilang, bendera Angkatan Tentera Malaysia dan bendera Kor Polis Tentera Diraja. Ladies and gentlemen, the record has been broken in Kota Baru, Kelantan, with 18 personnel. And now there are almost 20 personnel on 3 motorcycles. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, diingatkan kepada pemuda-pemudi di dalam stadium ini, jangan meniru aksi-aksi yang telah dipamerkan tadi. Ini adalah pertunjukan semata-mata, bukan diamalkan di jalan raya. Kita berikan tepukan gemuruh kepada Kor Polis Tentera Diraja. The Military Police, ladies and gentlemen. Malaysia ku gemilang. My glorious Malaysia. Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Dia putra anak Gahara. Dia membersih maruah bangsa. 1951 memimpin UMNO. Membuka mata menuju merdeka. Dan seterusnya kita ke era Tengku Abdul Rahman, Bapak Pembangunan Malaysia.
Hadirin sekalian, era Bapa Pembangunan Malaysia diteruskan dengan Perdana Menteri Malaysia kedua, Tun Abdul Razak, Dato' Hussein. Ladies and gentlemen, we proceed on to the era of the second Prime Minister of Malaysia, Tun Abdul Razak, Dato' Hussein. Bersama Tun Abdul Razak, melangkah membina ekonomi melalui dasar ekonomi baru, dasar kebudayaan kebangsaan, malah rupa negara terus diperkasa. Ladies and gentlemen, the new economic policy was launched in 1971, which addressed economic and social disparities under the leadership of Tun Abdul Razak, the second Prime Minister. The NEP tackled two basic goals: reduce and eventually eradicate poverty, and reduce and eventually eradicate identification of economic function with race. Inilah dia, Harian Petani. Bapa pembangunan kita kepada era Bapa perpaduan, Perdana Menteri ketiga Tun Hussein Dato' On. Ladies and gentlemen, we now proceed to the era of the third Prime Minister of Malaysia, Tun Hussein On. Malaysia ketiga yang saya percaya sesedara telah dengar adalah sesatunya usaha kerajaan yang berani, penuh dengan daya cipta dan sikap tegas untuk menghadapi cabaran sosioekonomi. Perlulah kita bersatu padu dan perlulah kita menjadi tulang belakang negara yang kukuh untuk menentang musuh dan mencapai kemajuan. Bapa Perpaduan Malaysia, bersamanya Malaysia terus merintis jalan perpaduan negara, menggalakkan agar seluruh rakyat tanpa mengira agama, bangsa dan kaum perlu menggunakan satu bahasa, bahasa Malaysia.
Ladies and gentlemen, in Thun Hun Aung's era, was noted for stressing on the issue of unity through policies aimed at rectifying economic imbalance. Inilah dia, tarian Zapin Hukam. Mewakili masyarakat Tionghoa Malaysia, representing the Malaysian Chinese community, a beautiful dance, Tian Mi Mi, Odayung Sampah. Dan sekarang kita beraksi pula dengan tarian daripada kaum India Malaysia. Ladies and gentlemen, from the Malaysian Indian community, Katina Maniye, tarian keramaian masyarakat India Malaysia. Kita dapat juga disajikan persembahan tarian Merak yang tak asing dalam budaya masyarakat India. The Peacock Dance is portrayed in the Malaysian Indian community presentation. Dan kita saksikan kehebatan tarian-tarian masyarakat
berbilang kaum dan etnik dari Bumi Kenyalang, Sarawak. Ladies and gentlemen, from the land of the Hornbill, Sarawak. The special presentation of the various ethnic groups and communities of the state of Sarawak, Malaysia, Borneo. Negeri Sabah, negeri di bawah bayu, Malaysia Borneo. Ladies and gentlemen, the joint presentation by the joint communities of the people of Sabah, land below the wind, Malaysia Borneo. Ladies and gentlemen, the secondary school and the primary school students from students in the Klang Valley. Hadirin sekalian, kita beralih pula ke era Perdana Menteri keempat, era Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ladies and gentlemen, we proceed on to the era of the fourth Prime Minister of Malaysia, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Bahawa menjelang tahun 2020, Malaysia akan menjadi sebuah negara industri dengan pendapatan per kapita rakyatnya meningkat kepada US$10,000 setahun. Industri dan pendapatan memang menjadi ukuran pembangunan. Tetapi negara maju yang dimaksudkan juga bermakna
rakyat lebih berilmu, memiliki nilai-nilai dan sifat-sifat yang mulia, bersikap penyayang dan bertimba rasa, menghargai dan memelihara alam sekitar dan beragama. Bersatu juga bererti mendukung bersama konsep demokrasi serta sehati dan sejiwa dalam menghadapi cabaran-cabaran di masa akan datang. Yang penting ialah kita perlu berusaha dengan gigih, tekun, berdisiplin serta sanggup mendahulukan kepentingan negara daripada kepentingan diri. Sebenarnya mengutamakan kepentingan negara dalam jangka panjang akan membawa lebih banyak nikmat kepada diri sendiri. Tun Dr. Mahathir Mohamad adalah bapa pemodenan negara. Bermula dengan bersih, cekap dan amanah, dasar pandang ke timur, dasar persyarikatan dan penswastaan sehingga menuju wawasan 2020. Semangat Malaysia boleh bergema di merata dunia dan terus meletakkan nama Malaysia gam di peta dunia. Ladies and gentlemen, the father of Malaysian modernization brought the country to a new level of progress at a time when the world was rapidly transforming through technological advancement. He responded to the global changes with new policies that dramatically changed the landscape as well as the mindset of Malaysians to become more economically competitive. Persembahan seterusnya, gabungan pancaragam-pancaragam sekolah-sekolah Malaysia. Ladies and gentlemen, the presentation of the 13 bands from Malaysia High School Brass Band, diketuai oleh bagpiper dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Setapak. The bagpipers from the Setapak High School. Persembahan-persembahan bersama Sekolah Menengah Kebangsaan Victoria Institution, Setapak High School, Tsunghua High School, St. John's Institution, Cochrane, Convent Bukit Nanas, Vivekananda, Sekolah Menengah Catholic, Klang High School, Sri Garing Rawang, Seafield Selangor, Dato' Hamzah Klang Selangor, dan Sekolah Menengah Kepung Prim Selangor. 700 participants from the combined high school bands of Malaysia. Kita beri tepukan kepada konduktornya, Gerald Lim Fang Jun. The conductor, Gerald Lim Fang Jun. Perbarisan keluar, ahli-ahli bagpiper dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Setapak. The marching out of the bagpipers from the Setapak High School. Kita berikan tepukan kepada kumpulan bagpipers. Persembahan gabungan pancaragam sekolah-sekolah Lembah Klang, Malaysia. Wawasan 2020, Vision 2020. Thank you.
kepada motosikal berfiskal Modena Jago. Ladies and gentlemen, the Malaysian made motorcycle, the Modena and Jago. Susuni pula kereta yang baru dibina sempena perayaan Merdeka ke-50 Satria Gemilang. The new car, ladies and gentlemen, in commemoration of the 50th Independence Year, the Satria Gemilang. Disusuli pula dengan Proton Saga, Proton Saga dan jenama-jenama di bawah naungan Proton dan juga Pero 2. Lagu seterusnya kerana mu Malaysia, because of you, Malaysia. Lagu patriotik tanggal 31 Ogos. Terima kasih pendaktanya Gerald Lim. Thank you to the conductor Gerald Lim. Tuan-tuan Puan Seria daripada era Perdana Menteri yang keempat Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kita beralih pula ke era
Perdana Menteri terkini yang kelima, Dato' Sri Abdullah Ahmad Badawi. Ladies and gentlemen, from the fourth Prime Minister, we now proceed to the era of the fifth Prime Minister, Dato' Sri Abdullah Ahmad Badawi. Bahawa saja yang penting sekali dalam usaha untuk membina upaya kita ini ialah kita mesti membina modal insan, tenaga manusia. Inilah yang paling bernilai sekali. Kita mahu supaya rakyat Malaysia akan menjadi rakyat yang dapat menguasai ilmu pengetahuan, ilmu-ilmu yang boleh kita gunakan pada dalam bila saja kita memerlukannya, terutama ilmu dalam bidang sains dan teknologi. Selain daripada ilmu yang perlu kita kuasai, kita perlu juga mahir. Kita mesti mempunyai kemahiran dan kebolehan untuk bekerja bersungguh-sungguh supaya ilmu yang ada pada kita itu dapat benar-benar diterjemahkan dalam bentuk tindakan-tindakan yang akan kita ambil dengan keupayaan yang ada pada kita. Tenaga membina tenaga manusia, membangun tenaga manusia dan keupayaan tenaga manusia, modal insan itu tidak cukup jika kita hanya memberi ilmu pengetahuan sahaja. Kita perlu memberi didikan yang baik. Kita perlu mendidik diri kita supaya kita jadi orang baik. Kita menjadi orang yang beramanah, orang yang bertanggungjawab, orang yang sejak bekerja bersungguh-sungguh dengan taat dan tekun dan dengan banyak sabar. Jika sekiranya kita ada sifat-sifat yang baik seperti ini, insyaAllah kita akan menjadi satu bangsa yang benar-benar berdaya maju, satu bangsa yang benar-benar berupaya untuk membuat apa yang terbaik bagi masa depan negara dan bangsa kita. Bersama Dato' Sri Abdullah Haji Ahmad Badawi, Malaysia terus menjadi model kepada dunia sebagai negara majmuk yang hidup makmur, aman dan damai. Pendirian menuju wawasan 2020 dan kemajuan terus dilaksanakan melalui misi nasional yang dimulakan dengan rancangan Malaysia ke-9. Misi yang berfaksikan 5 teras utama ini diharapkan dapat melahirkan modal insan yang berilmu, berinovasi dan berpribadi luhur dan membina sebuah negara terbilang. Under the leadership of Dato' Sri Abdullah Ahmad Badawi, Malaysia will also continue to strive to be a model to the world as a multicultural nation that lives in peace. Our efforts towards realizing Vision 2020 and indeed... Sekalian, pelaksanaan misi nasional adalah untuk memastikan satu usaha pembangunan yang berterusan dan melangkaui tahun dan dekad yang akan membawa negara kepada peningkatan pembangunan dan kejayaan yang cemerlang, gemilang dan terbilang.
Ladies and gentlemen, the implementation of the national mission is to ensure development that is continuous and that reaches beyond the years and decades to come. One that will bring the country to a level of excellence, glory, and distinction. Hasilnya, hadirin sekalian, kita kini menyaksikan usaha untuk mengurangkan jurang pembangunan antara negeri dilaksanakan dengan giatnya melalui program-program koridor pembangunan. Petani moden dan pengusaha kreatif menempah kejayaan dalam industri biotechnology dan produk halal. Dengan efforts through the growth corridors that aim to reduce the development gap between different states in the nation. Modern farmers and creative entrepreneurs strive for success in new industries such as biotechnology and halal products. And the level of integrity and quality of services delivered will also be increased. Misi Nasional, the national mission. Yang tergandung dalam misi 2057, Perdana Menteri kelima, Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi. Pembangunan pesat dilambangkan melalui 9 buah menara 3 tingkat yang dibentuk untuk menggambarkan rancangan Malaysia ke-9. Kita teruskan formasi mencapai kemakmuran. Formasi terdiri daripada akrobatik manusia terbang yang mempunyai koordinasi yang terurus. Aliran dinamik ini akan mencapai kemuncak dengan pembentukan menara manusia 4 tingkat di bahagian tengah. Kita saksikan